Okey, kelas hari ini cikgu akan sambung modul 1. Okey, 1.4 klasifikasi perniagaan. Okey, dalam topik ini kita akan belajar dua kriteria iaitu dari segi saiz dan sektor. So dalam soalan jika dia bertanya pasal klasifikasi perniagaan. So, jawapan awak mesti dari segi saiz dan juga sektor. Okey, kita mulakan dengan klasifikasi perniagaan. Okey, saiz ada tiga jenis saiz perniagaan. Begitu juga sektor. Sektor pun ada tiga jenis sektor. So, kita mulakan dengan saiz pertama iaitu saiz kecil. Okey. Sebelum itu, okey, apakah yang menentukan saiz perniagaan tersebut? Okey, kita akan tengok dari segi jumlah jualan tahunan dan juga bilangan pekerja tetap. Maksudnya, setiap saiz tersebut, okey, saiz kecil, sederhana, besar, bergantung ataupun berdasarkan jumlah jualan tahunan dan juga bilangan pekerja tetap sahaja. Kita tengok dua benda ni, kita dah boleh classify sama ada dia kecil, besar atau sederhana. Okey, so ini adalah jadual di mana menunjukkan perbezaan antara saiz perniagaan kecil, sederhana dan besar. Okey, sama ada dari syarikat pengilangan ataupun syarikat perkhidmatan. Okey, sama je sebenarnya. Cuma dari segi perkhidmatan ni selalunya lebih kurang daripada pengilangan. Pengilangan ni lebih besar. Perkhidmatan ni kurang besar daripada pengilangan. Tapi kita kena tengok kebesaran tersebut berdasarkan jumlah jualan tahunan dan bilangan pekerja tetap. Okey, kita mula yang pertama. Bila kita tengok soalan, kita tengok dari segi jumlah jualan tahunan. Sekiranya jumlah jualan tahunan dia antara 300,000 hingga 1.5 juta sahaja. Sorry, 15 juta sahaja, kita akan classify sebagai kecil. Dan kita tengok juga bilangan pekerja dia mesti kurang daripada 75. Okey, kalau ingat 15 juta ke bawah dan 75 orang ke bawah, kita classify sebagai kecil. Kalau pengilangan. Kalau daripada perkhidmatan, okey, perkhidmatan ni macam dari segi contohlah perkhidmatan apa, accountant, agensi, perkhidmatan peguam, lawyer. So kita tengok macam mana jumlah jualan tahunan. Perkhidmatan lain ialah seperti kurier. Kurier tu macam JNT, Pos Laju, GDEX. So itu adalah perkhidmatan lah. Perkhidmatannya maksudnya membawa barang kepada pengguna akhir. Okay, so kita tengok kalau kurang daripada 3 juta dan juga pekerjanya kurang dari 30, so perniagaan tersebut perniagaan kecil. Okey, yang kedua kita tengok sederhana. Kalau sederhana, dia mesti 15 juta dan kurang 50 juta. Antara 15 hingga 50 juta jumlah jualan tahunan. Bilangan pekerja dia pula 75 hingga 200. So, kurang 200, lebih 75 kita panggil sebagai saiz sederhana. Okey, kalau dari segi perkhidmatan, okey, kita mula daripada 3 juta. Okey, bukan 15 juta, ini untuk pengilangan. Perkhidmatan kita mula dengan 3 juta dan kurang daripada 20 juta.
Bilangan pekerja tetap dia pula 30 hingga 75. Okey. Kemudian yang besar lebih daripada 50 juta lah. Tak kisahlah berapa sekalipun. Tapi dia melebihi 50 juta. Dan bilangan pekerja dia terlalu ramai. 200 lebih ke atas. 200 ke atas kita kira sebagai perniagaan yang besar. Kalau perkhidmatan pula 20 juta ke atas dan 75 orang ke atas. Sebab kalau macam kita menghantar barang daripada perkhidmatan transportation, kalau 75 tu terlalu ramai, staff dia terlalu ramai, 75 tu dikira sebagai terlalu ramai. Sebab itu dia sebagai perkhidmatan, perniagaan perkhidmatan secara besar-besaran. Okey, so ini jadual sebenarnya kita perlu hafal. Okey, kalau kecil berapa antara berapa? Kena hafal sebenarnya. Tapi bila selalu buat latihan, selalu kita tengok, kita boleh nampak dan kita boleh ingat. So, tak susah pun. Okey? Contohnya kat sini 75. Memang kurang daripada 75 dan kurang 15 juta kecil. Yang ini 3, yang ini 30. Lepas tu 75, kalau dari pergi perkhidmatan, dia sebagai sederhana. Kalau kilang, kecil. Kalau perkhidmatan, sederhana. Okey. Lepas tu dia 20 juta ke bawah. Dan kalau besar, okey, lebih daripada 75, kita kira sebagai besar. Kalau perkhidmatan. Kalau pengilangan 200 ke atas dan 50 juta jumlah jualan tahunan. Okey, seterusnya. Kita akan tengok dari segi satu persatu perniagaan saiz kecil. Okey, ciri-cirinya ada 4. Okey, kalau tak ingat ciri-ciri perniagaan ini, kita boleh ingat balik jadual sebelum ini. Sama je. Iaitu apa? Bilangan pekerja dia mestilah 75 ke bawah. Ya, ini ada kesilapan teknikal sikit. 75 ke bawah. Okey, dan jumlah jualan dia 15 juta ke bawah. Kalau perkilangan, kalau perkhidmatan 30 ke bawah dan 3 juta ke bawah. Okey. Cara nak ingat ciri-ciri ni ikut jadual tadi sebenarnya. Okey, jadual ini. Ini adalah ciri-ciri perniagaan kecil, sederhana dan besar. Cumanya slide ini cikgu tunjukkan lebih detail. Okey. Kelebihan pula, okey, kalau awak bayangkan perniagaan awak kecil, cost overhead lebih rendah. Maksudnya expenses lebih rendah. Lepas tu masalah pelanggan mudah diselesaikan. Perniagaan kecil saja, tidak ada masalah pun. Kan? Kemudian dia fleksibel. Maksudnya pemilik boleh buat macam-macam strategi sebab perniagaan dia kecil. Senang nak buat strategi. Dan bila perniagaan kecil, pekerja pun dibayar minimum sahaja. Tak perlu gaji besar-besar sebab perniagaan dia kecil sahaja. Okey, kalau kekurangan pula, sumber kewangan dia terhad sebab perniagaan dia kecil, modal pun kecil. Kos pengeluaran dia tinggi. Sebab maksudnya tidak menikmati ekonomi bidangan. Kemudian kurang daya saing sebab dia kecil. Okey, dia tak boleh nak cabar perniagaan yang lain. Yang mungkin perniagaan lebih besar atau lebih bersaiz sederhana. Okey, sukar dapat pekerja mahir sebab bilangan pekerja dia sikit, terhad. Okey, perniagaan saiz sederhana pula. Okey, kalau tak ingat, kita boleh ingat balik jadual yang tadi. Okey, sama juga kurang 20 orang. 200 orang, kurang 200 orang dan kurang 50 juta. Kalau perkhidmatan kurang 75 dan jualan tahunan dia kurang 20 juta. Sama macam jadual tadi.
Okey, kelebihan pula, dia sederhana, mudah ditubuhkan, fleksibel, semangat kerja berpasukan dan laporan kewangan adalah sulit. Okey, sebab dia perniagaan sederhana, kadang-kadang ada pemegang saham yang macam VIP sikit, kan? So, itu adalah laporan kewangan dia sangat sulit. Dan kebanyakannya, perniagaan saiz sederhana dikenali sebagai syarikat sendirian berhad. Okey, kebanyakannya syarikat sendirian berhad adalah kategori sebagai saiz sederhana. Kebanyakan, bukan semua tau. Kebanyakan. Okey, ada tiga kekurangan. Latihan sukar disediakan sebab pekerja dia boleh tahan juga ramai. Nak bagi latihan, susah. Kerjaya juga sukar dikembangkan sebab pekerja dia terlalu ramai. Sebab takkan semua orang nak naik pangkat. Betul tak? Dia nak naik pangkat tu sangat sukar. Dan hubungan pekerja dan majikan tidak rapat. Sebab apa? Pekerja terlalu ramai. Majikan tak ramai. Majikan dia cuma beberapa orang sahaja. Okey. Seterusnya ialah perniagaan saya besar. Sekali lagi, cikgu nak ulang balik jadual yang pertama tadi. Sama. Okey. Ciri-ciri dia. Kemudian, apa kelebihan dia? Menikmati ekonomi bilangan sebab syarikat yang besar. Kita yang akan monopoli perniagaan dalam industri tersebut. Okey, dapat menguasai pasaran dan wujud berkhususan. Pengkhususan ni maksudnya, kalau perniagaan besar, ada bahagian dia buat bungkus saja. Lepas tu dia transfer ke bahagian seterusnya iaitu label saja. Dia macam kilang kan? Lepas tu dah siap label, dia akan hantar ke bahagian yang seterusnya iaitu apa? Lepas label kita akan masuk dalam kotak contoh. So setiap satu bahagian dia ada pengkhususan dia. So, dia bukan buat semua benda dalam satu bahagian. Satu bahagian buat satu benda je. Kemudian dia transfer ke satu bahagian buat satu bahagian lain. Okey, itu maksud pengkhususan. Okey, risiko biasalah. Lagi besar perniagaan, lagi besar risiko. Birokrasi maksudnya lagi besar perniagaan, lagilah banyak perhubungan. Bukan, lagilah jurang perhubungan antara majikan dengan pekerja. So, birokrasi. Dan kadang-kadang majikan tak kenal pun pekerja di bawah. Sebab pekerja dia terlalu ramai. Ada yang sampai dia tak kenal. Dan akhir sekali, komunikasi juga kurang berkesan. Okey, cabaran perniagaan bersaiz-besar. Kenapa? Kita perlukan undang-undang. Lagi besar perniagaan, lagi payah untuk kita ikut undang-undang. Takut nanti kita akan melanggar peraturan syarikat. Okey. Kemudian, kita perlu berusaha untuk mendapatkan keuntungan. Sebab selalunya, saiz-besaiz, perniagaan bersaiz-besar adalah menjadi satu tumpuan untuk pelabur. Pelabur melabur syarikat. Jadi, dia berusaha untuk mendapatkan untung supaya pelabur tersebut sanggup melaburkan modal mereka ke dalam syarikat kita. Okey? Okey, yang seterusnya ialah pengambilan pekerja. Selalunya tak kekallah, ada je yang berhenti, ada je yang naik pangkat. Dan seterusnya, ketidakpastian pasaran ini sangat-sangat susah sebab kita akan bersaing. Okey, so setakat ini cikgu akan sambung selepas ini dengan tajuk yang kedua dari segi sektor. So, video kali ini hanya cerita pasal perniagaan, saiz perniagaan. Okey, semoga faham. Kalau tak faham, boleh PM cikgu. Terima kasih.